Familiar sah. Popo di popo. Ke lah. Kau ambah. Bapa ini nak kembang. Cik babi. Ini dah melagak lawan adik-adik. Tak isi pandreng. Dah lah, okey lah. Ghost focus. SS steady. Double kill. Reset lagi. Dia keluar. Laptop. Aku ada view kat sini mah. Pistol. Dia punya belagak lawan adik-adik. Wah, demo tu kama lah. My body. The one entrance ah. Mah atas sini belakang. Sakit sah. Hello. You right tak sah? My body. Hello. Mus. Weh. Longkang. Okay, body tiger sunset dia. Dia baru keluar. Situ lagi kan. Okay, dia turun drain. Kat situ lagi, dia keluar balimbo mati. Kat situ lagi. Okay, dia keluar. Okay, dia spirit lagi yang kau ni. Ri eh? Rasa ni airi, bodoh. Mampus lah. My body 2 lah. 3 1 going down. Longkang 2 eh. Aduh gila. The same case you die lah. Tiger. Score 1. Mana? The hole lah. Apa lah tak kalimah ni. The hole. Tanah. Side. Tak. Hello. Rush side. Me. Zigzag. Same spot ah. Zigzag. 50 HP ah. Zigzag boss.
Eh, kiri awak, pek, pek, pek. Eh, help, help, help. Makak, help, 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 help. Hey, semangat, mah. Hey. He's sticking to the left wall. Yeah, yeah. Long tong one, eh? Out, yeah. Ah, my buddy. Mission accomplished. Apa? Longkang. Sakit sial. Bos. Song longkang. Outside wine, outside wine. Atap dia bos. Hmm? Belang kau. Okay. Atas kau. Boy. Aku semangat juga. Pupu eh, siapa lain lah? Sniper lane, sniper lane. Sniper lane pushing. Red metal. Cikgu lah. August last. Yeah, it's easy one. Why no? Be slow. Be slow. Okay, saya tengah tunggu aku lah. Depan kau apa? Lari, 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 lari. Slow, Mus. Itu kau mesti die sah. Berjena semangat eh. Semangat. Boleh pakai pistol sana. Tak semangat macam awak aman. Tak kental bodoh tukar tangan. SP low lah, Mus. Hey, buddy. Siap, Mus. Bodoh lah. Top lah. Mission tak, pegang sniper. Aku scroll keluar pistol. Depan pula. Ya you. Aku main tu lah, main tu lah. Dia apa? Dia apa? Midi eh. Aci kau. Ada eh? Ni dekat Mister. Mister eh. Eh buddy. Ya you. Oh ya. Sel? Jom aku cek dulu sana. Oh. Aku cek open. Oh. Ah, yeah, slow, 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 slow. Going up, going up, B. Going A, apa A, A stress. Ui, pin siap. Beri. Balik mana ni? Pin siap. Ah, reverse siap. Zizek. Zizek bos. Ais. Ri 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 bal bal. Beat sia. Beat sia.